Macam mana boleh wujud kempen BMBF ni? Selama ni tak ada pun. Sebenarnya bukan tak ada. Ada. Cuma tidaklah serancak ini. Dan kita harapkan kempen ini dapat diteruskan. Setakat pandangan saya, pemerhatian saya, saya melihat benda ni berlaku bukan secara tiba-tiba. Sebenarnya dulu dah ada dah kempen beli produk orang Islam, kempen beli produk Muslim dah ada. Cuma taklah serancak sekarang. Macam mana boleh kali ini begitu rancak, begitu hangat, begitu viral sampaikan pimpinan-pimpinan negara pun terpaksa keluarkan kenyataan. Sebenarnya, ia bukan berlaku tiba-tiba. Kalau kita tengok setahun dua ni, sangat-sangat banyak isu-isu yang menyentuh sensitiviti orang Islam. Contohnya lah, dulu pernah ada menteri yang keluarkan kenyataan bahawa orang Melayu di Malaysia ni adalah pendatang. Dia kata orang yang datang mula-mula ke tanah Melayu, para Maisawara tu hanya berbangsa India. Sangat-sangat menyentuh sensitiviti kaum. Contoh ada menteri yang cakap orang India di Malaysia ini didiskriminasikan oleh orang Islam. Benda tu baru viral dan menyentuhkan sekali lagi isu perkauman. Contoh lain iaitu apabila daripada timbalan menteri yang mengatakan mendesak supaya UEC diiktiraf dalam sistem pendidikan di Malaysia. Isu sekolah vernacular, sekolah jenis kebangsaan. Contoh lagi juga isu ICERT, isu seated room, didesak oleh pimpinan Bina Bukan Islam untuk diretifikasikan di Malaysia. Contoh isu Zakir Naik, nak halau Zakir Naik balik ke India. Termuncak dia kenapa isu ni boleh didatangkan kempen hari ni ialah apabila kerajaan melalui Menteri Pendidikan nak perkenalkan subjek Jawi. Dan itu ditentang dengan hangatnya oleh orang-orang Bukan Islam. Kita orang Islam jadi pelik. Kenapa sampai tahap macam ni? Sampai diterbalikkan bendera Malaysia kan? Disebabkan penentangan terhadap tulisan Jawi tadi, maka keluarlah satu cadangan daripada PPIM. Cadangan ini agak sinikal, iaitu lepas pada ni orang bukan Islam keluarkan produk halal, jangan gunakan tulisan Jawi. Saya tahu cadangan tu tak serius pun. Daripada situlah ada pula isu tentang mengatakan bahawa tentera ni kerja makan tidur saja. Selepas daripada itu bermulalah satu kempen, asalnya nampak macam nak boikot produk bukan Islam kan? Sebab daripada situlah baru tahu, oh produk ni nampak produk halal, nama Muslim, tapi rupanya di belakangnya ialah orang non-Muslim. Dari situ timbul kesedaran, kita bukan nak boikot, kita nak utamakan produk orang Islam. Oh, minyak masak saji keluar dari Islam, jadi kita beli minyak masak saji contohnya. Dan termasuklah produk-produk lain, bukan setakat produk dapur saja, produk-produk lain pun macam tu juga. Kita utamakan produk orang Islam. Mana kata tuan-tuan, kalau tuan-tuan tengok tengok tadi apa yang dibuat oleh isu-isu sensitif tadi, kalau tuan-tuan tengok, orang Islam respon hanya untuk utamakan produk Islam, produk keluaran orang Islam. Kita hanya buat kempen utamakan produk orang Islam, utamakan produk keluaran Muslim Malaysia. Jadi takkanlah itu pun nak marah, takkan kita nak tolong saudara kita seagama dengan kita itu pun tak puas hati. Jadi tolong faham, tujuannya ialah untuk memajukan ekonomi orang Islam supaya duit yang kita keluarkan akan berbalik kepada orang Islam. Bila duit yang kita keluarkan untuk beli minyak, beli beras, beli apa-apa saja dibayar pada peniaga yang orang Islam, duit tersebut akan digunakan untuk ummah, akan digunakan untuk zakat, untuk bagi pada masjid, untuk bagi pada surau dan sebagainya. Itu sebenarnya objektif kita untuk memartabatkan ekonomi orang Islam.